tak faham yang ni. Aku tak faham tu. Gentleman khas ni faham tak? Aku pun petik tu, tak faham. Liza faham tak? Yang mana? Ni gentleman khas ni. Entahlah, Mia, aku tak tahu apa yang buat je. Aku tak tahu, aku press dulu. Aduh, macam mana ni? Macam mana kau boleh dapat 3,200? Korang. Ya. Korang ada masalah ke? Kita orang tak faham ni. Oh lah, ya ke? Oh, pasal account. Okey. Kau bersama tak faham? Faham. Korang jangan risau lah. Kat sini, aku datang untuk membantu korang tau. Tengok ni, apa aku bawa. Ni adalah pick and count account key. Benda ni paling simple, paling mudah, tepat, padat, senang untuk dibawa ke mana-mana. Confirm korang suka benda ni. Nah, korang tengok dulu dalam dia. Okey. Sekarang ni, inilah dia. Dapat membantu peniaga-peniaga di luar sana, terutamanya IKS di luar sana. Okey. Sekarang ni saya akan memperkenalkan pick and count account key. Benda ni paling mudah, simple, tepat dan padat dan senang untuk dibawa ke mana-mana. Benda ni paling simple korang boleh dapat tau. Boleh pelajari, ada 4 jenis perkara. Okey, mari kita tengok. Rekod tunai, rekod hasil, rekod belanja, senarai penghutang dan juga penghutang, dan akhir sekali adalah penyata untung rugi. Benda ni paling simple, paling senang, tak perlu nak berbelit-belit dekat komputer ke dekat akaun yang memerlukan pelbagai jenis perekodan. Tak payah. 4 jenis kad. 5 jenis kad. Simple, tepat, padat, kecil.